Seperti sabda Nabi SAW, bila mengerjakan oleh perempuan akan semayang yang lima waktu dan mengerjakan akan puasa Ramadan, namun ada ia akan faraknya dan mengikut ia akan suaminya, niscaya dikata baginya masuklah olehmu akan syurga daripada mana-mana pintu yang engkau kehendaki. Telah menceritakan akan dia oleh Ahmad. Nabi sebut dalam satu hadis ini memang terkenal. Nabi kata, ayyuma mar'ati, mana-mana perempuan, ayyu tu maknanya umum, mana-mana perempuan, perempuan yang duduk di Pokyu, yang duduk di Tokyo, duduk di Afrika, tak kira. Nah, dia mengerjakan semayang lima waktu. Dia mendirikan, melakukan ibadat puasa bulan Ramadan. Nah, maknanya benda-benda yang wajib, dia buat taat perintah Allah. Kemudian dia taat kepada suami dia pula. Apa jua perintah suami dia, taat sungguh pada suami. Maka perempuan ini diberi pilih masuk dalam syurga. Di barang mana pintu mana yang dia nak masuk, dia adalah orang penting. Dia orang besar di akhirat ini. Batulah orang puan yang mari tanya Nabi, ya Rasulullah, saya ni wakil muslimat. Muslimat bincang belakadah, suruh saya mari tanya Rasulullah, bila agaknya boleh kami nak buat satu forum dengan Rasulullah. Nak jumpa, nak tanya. Nak bincang masalah. Nak tetap tarikh ni, nak booking tarikh jumpa Nabi. Nabi kata, tak payah booking-booking tarikh. Nak, mu seorang tanya dah. Mu cerita lah ke dia ramai-ramai. Maka kata, puan ni tak apalah. Puan ni kata, gini, kami ramai-ramai ni musyarat lama dah duduk bekok. Iaitu orang puan yang muslimat ni duduk-duduk berasa orang lelaki ni Tuhan lebih dia daripada orang puan. Nah, sebab orang lelaki ni banyak pahala pada orang puan. Orang lelaki ni boleh semayang jemaah. Kami tak boleh semayang jemaah, tak ada jemaah, tak ada pahala. Orang lelaki ni mikul jenazah, gali kubur, perang sabit, keluar berdakwah, berjihad, ceramah, macam-macam. Kami orang puan pada duduk main, panggang ikan kering, tumbuh belacang, ayam buah anak. Nah, tukar paper duduk main gitu. Wah, itu lelaki. Kami nak atas pahala seperti kaum lelaki-lelaki. Nabi kata, mu orang cerdik. Orang lain tanya nak dunia. Buat-buat mu tanya nak kelebihan akhirat. Ha, ni set cerdik ni. Nah, ha, bagus ni. Ginilah, mungkin kabar belaka. Orang puan tak payah. Kalau nak segala pahala orang lelaki, duduk di rumah. Faham? Taat perintah Allah, taat perintah suami. Duduk rumah ni. Bila taat perintah Allah, siapa masa bulan semayang, siapa bulan Ramadan puasa. Kemudian taat pada suami, khidmat bagi suami, suami suruh nanuk, suami suruh apa bendanya, buat air. Tak, suami panggil masuklah bilik, masuk selalu, tak tangguh-tangguh. Nah, maka bila begitu, Tuhan akan beri kepada orang puan segala pahala yang orang lelaki dapat atas dasar kewajipan padu kipayah tadi. Pahala mandi mayat, orang puan taat suami boleh? Tidak mandi, dia rumah boleh tak? Pahala wak masjid, pahala galiliang, pahala miku, pahala perang sabiah. Habis pahala orang lelaki, Tuhan akan beri bagi perempuan yang taat suami. Duduk di rumah. Nah, itu saja. Dapat pahala banyak. Rasa susah. Sebab kerja dia tepat dia di rumah. Orang lelaki tepat luar rumah. Kalau kita pergi cari dia orang lelaki tu, tak ada di rumah, ada luar. Memang tepat orang lelaki luar rumah. Lepas tu dia tengok orang lelaki dah ada di rumah. Nak, tak ada biasa lah. Mana ayah tu dia tak gerai, biasa duduk lek dulu tidur je yang tak gerai. Mana watih lah, nak pun janggai lah agak ni. Kalau nah, ingat ogeh boleh agak jadi MB, tak boleh juga. Faham? Tu dah orang tu. Nak, duduk dengan birah patah, jahit buka. Memang dah. Tapi kalau mau puan duduk birah patah, bukan tempat dia duduk rumah. Ni lelaki duduk rumah, lelaki. Nak, dia main berah satang lelaki. Duduk main goreng ikan. Duduk main nyapu, sapah. Bini ada. Pahana ni, Masu, tahan ni awak adik. Nak, dari pagi-pagi tadi. Tadi kata nak pergi main ting, tak alih, garik tau. Duduk luar rumah, berapa? Tengok. Beriak cok, berapa luar rumah. Pasal minggu, rapuan ke ramai lelaki ramai. Ji. Rapuan. Kata rapuan, awak tak tahu. Nah. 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 Pergi mana-mana. IPT 70% rapuan. Kolej apa semua. Rapuan 80%. 65%. Nah. Tengok naik bas turun bandar. Lagi satu. Puan ramai. Lelaki sikit. Tengok budak sekolah naik bas. Lelaki narang. Puan 45 orang.
Zaman kita itu tahun 80-an lagi sekolah. Budak lelaki 40 orang, puan 8 orang. Puan pula duduk tak khusus senyap. Lepas ni lelaki 6 orang, senyap duduk. Takut tak? Budak puan penuh, keliling pas. Kau gatuh ni tangga belakang, kau nerak kau atas-atak. Buah kena lepeh tu kaki jungah duduk tangin. Kau puan, budak puan lah ni. Habis, jadi terbalik pekerjaan belakang. Jadi baliklah. Bila balik, tak jadi kerja. Nah, balik sekarang, ambil kobeh, ambil ikan, ambil lada, ambil apa. Kita pun goreng. Tapi syarat punggung kuali lepak tak kata. Nah tak, mulut tak ke bawah. Ha, goreng kan? Dah boleh makan sikit sekarang. Popoh habis. Ha ni, punah jahanam ni, kuali balik. Nah, orang puan dia nak segala-galanya orang lelaki buat, dia nak buat belaka. Ini daripada barat ni. Dia nak tinggi, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ini ucapan perempuan-perempuan kafir laknatullah daripada barat. Nah, inilah asalnya yang telah menghancurkan negara Turki, negara Islam yang terakhir. Nah, Hacılbu Turki. Dimasuk dengan persatuan wanita, pertubuhan wanita. Banyak dia desok. Desok maknanya saka sama banyak. Desok sama-sama maknanya boleh, maknanya cerai isteri atau isteri cerai suami. Nah, kalau nak cerai kena ada mahkamah. Ini semua daripada kafir laknatullah belaka. Nah, dia nak segala pekerjaan. Islam dia membenarkan orang perempuan bekerja yang menasabah dengan keadaan fizikal dia. Tapi barat tak ada kira. Mu boleh, boleh mu. Lepas tu tengok sekarang kita ke arah sesat.